garam ialah sebatian ion yang terbentuk apabila ion hidrogen daripada asid digantikan dengan ion logam atau ion amonium. Okay, terangkan secara ringkas untuk menguji ket ion dalam larutan kuprum 2 sulfate. So, pelajar kena tahu yang pertama sekali, okay, ket ion ni adalah ion yang bercas ok ion yang bercas positif okey so sekarang ni kita ada larutan copper 2 sulfate so kalau kita uh, pecahkan kita ada ion Cu2+ dengan SO4 2- so ion yang bercas positif adalah Cu2+ so cara nak uji dia okey contoh jawapan pelajar ni satu tambah natrium hidroksida ke dalam tabung uji yang mengandungi larutan kuprum 2 sulfat. So pelajar ni tak dapat poin yang pertama. Okey, poin yang kedua, enapan biru terbentuk. So pelajar ni pun tak dapat poin yang kedua. Okey, kita tengok kenapa dia salah. Okey tambah okey bila ada natrium hidroksida kita mesti tulis larutan sebab uh, NaOH ni kita guna dia dalam keadaan larutan okey tambah larutan natrium hidroksida berlebihan. Ah okey. So maksudnya kita kena uh, letak dia. Okey kita kena tambah tuang secara excess. Okey. ke dalam tabung uji. Okey. Uh, dua ni kena salah. So perkataan enapan. Biasa enapan ni okey yang kita guna dalam tajuk elektrolisis. Okey. Okey dalam bak garam kita akan guna perkataan yang betul adalah mendakan. So jawapan pelajar sepatutnya mendakan biru terbentuk. Okey, soalan yang kedua. Namakan dua bahan untuk menyediakan kuprum 2 sulfat. Okey, so dua bahan. Okey, sekarang ni kita kena tahu do, uh, dahulu. Okey, kuprum 2 sulfat. Okey, uh, dia punya chemical formula CuSO4. Kuprum 2 sulfat. Okey, so dia nak dua bahan. Okey, pelajar ni beri jawapan pertama. Dia tak dapat poin satu pelajar ni uh, jawapan kedua dia dapat uh, point dua. Okey, kenapa dia tak dapat point satu no? Okey, so yang pertama ni dia bagi dalam uh, bentuk formula. Sedangkan soalan nak nama. So, salah lah. Bila nama kena namakan. Tetapi dia bagi jawapan CU si ni pun sebenarnya dah salah. Okey, so Okey, uh, sebelum cikgu terangkan, okey contohlah kita nak buat uh, bahan asal, uh, asas, bahan asas untuk penyediaan garam larut. Contoh cikgu bagi, okey kita ada zinc uh, sulfate. So kita akan buat dia punya tiang. Okey. So belakang dia ni menunjukkan asid yang kita guna. So kita ada asid okey sulfuric. So bahan yang kita guna zinc, apa lagi boleh? Zinc oksida ataupun zinc carbonate. Okey. So tiga-tiga ni akan menghasilkan bila tindak balas dengan asid zinc sulfate. So now soalan dia nak kuprum dua sulfate. So kita buat tiang juga. So kita ada CuSO4. Okey, kita buat tiang. Okey. So belakang ni kita akan guna asid sulfuric. Okey, depan ni kita boleh guna apa sepatutnya? So kita boleh guna Cu CuO dan cuco 3 Tetapi dalam kes penghasilan kuprum 2 sulfat, okey. So, kuprum ni tak boleh guna sebab ion kuprum dia kurang elektropositif daripada ion hidrogen dalam siri elektrokimia. So, jadi untuk penyediaan Garam CuSO4 yang kita boleh guna adalah yang pertama kuprum 2 oksida dan kuprum 2 uh, karbonat. Okey, so jawapan ni sebenarnya Okey, sama ada kuprum Dua oksida Okey Ataupun kuprum Okey, kita dapat kuprum Kuprem uh, Dua Karbonat Okey, okay, boleh, boleh Ujian okay, kimia untuk menentusahkan anion dalam natrium nitrat. Okay, so now Okay, ni jawapan pelajar lah So, dia punya keyword terangkan Okay, natrium nitra dan anion So, N-Ion ni adalah ion yang bercas negatif So, bila kita pecahkan natrium nitra Na plus dan NO3 minus So, ion yang bercas negatif adalah nitrat. So kita nak uji ion uh, nitrat. So contoh jawapan pelajar, kita ada, okay, tuang aa, larutan natrium nitrat ke dalam tabu uji. So, yang ni kalau secara ringkas, yang ni sebenarnya betul lah. Tapi, cikgu suka ingatkan, aa, biasa kita letak isi padu lah. So, sini kita letak 2 cm padu. Bila kita guna tabu uji, pastikan campur semua bahan kimia tu, dia punya jumlah isi padu tak boleh lebih 10 cm padu. Kalau tak, nanti pemeriksa dia akan penalti. Ok, yang kedua, tambah asid uh, cair dan larutan ferum 2 sulfate. So yang ini kalau boleh cikgu sarankan juga letak 2 cm padu, sini 2 cm padu. Okey yang ketiga, tambah asid sulfuric pekat. Okey nampak tak ayat uh, pekat ni? Okey, bila ada pekat, kita mesti ada precaution step. So, kat sini sebenarnya yang salah. So, maksudnya, tambahkan asid sulfuric pekat perlahan lahan. Ah ha, dia mesti ada perkataan perlahan lahan. Kalau tak mau perkataan perlahan lahan, pelajar boleh buat titis demi titis. Titis demi titis tu dah menunjukkan perlahan lahan Okey. So poin yang keempat, pelajar ni cakap cincin perang terbentuk. So cincin perang ni menunjukkan kehadiran ion a uh, uh, ion nitrat dalam uh, larutan garam tersebut. Akan mula dengan ketelarutan garam dalam air. Garam yang pertama iaitu garam nitrat. Garam nitrat semuanya akan larut dalam air. Garam klorida larut dalam air tetapi terdapat beberapa pengecualian. Yang pertama adalah plumbum 2 klorida yang tidak larut dalam air, argentum klorida dan juga mercury 1 klorida. Secara ringkasan, bagi memudahkan kita untuk mengingati garam klorida yang tidak larut dalam air iaitu PAH garam sulfit yang juga larut dalam air. Tetapi terdapat tiga pengecualian iaitu plumbum dua sulfit, barium sulfit dan juga kalsium sulfit yang tidak larut dalam air. Secara ringkasan, kita dapat mengingatinya dengan menggunakan perkataan PVC bagi garam sulfit yang tidak larut dalam air. Garam yang terakhir iaitu garam karbonit tidak larut dalam air. Terdapat beberapa pengecualian. Yang pertama, natrium karbonit yang larut dalam air ammonium karbonat larut dalam air dan juga kalium karbonat yang larut dalam air. Secara ringkasan kita dapat mengingati garam karbonat yang larut dalam air iaitu NNK. Terima kasih Cikgu Nizam kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi sedikit sebanyak dengan pelajar-pelajar.